Baru-baru ini, saya semayang maghrib berjemaah dalam sebuah surau dalam hotel. Yang pelik ni, Tok Imam dia tak baca surah dengan kuat seperti yang sedia maklum. Semasa dalam solat, saya tertunggu-tunggu bila imam nak baca petihah. Tiba-tiba dia terus rokok. Saya pun ikut dia rokok. Apakah hukum berdasarkan situasi di atas? Tok Imam patut baca kuat petihah. Ngaji semayang subuh katakan. Tok Imam baca perlahan. Tiba-tiba rokok lalu. Dia tunggu Tok Imam baca petihah, baru nak baca petihah. Tok Imam pun rokok. Jawabnya, kalau begitulah makmum tak boleh rokok. Makmum kena baca petihah. Ini yang muktamad dalam mazhab Syafi'i. Disebut dalam kitab Tuhfah Ibnu Hajar. Kita duduk tunggu Tok Imam nak. Habis petihah kita nak baca. Tok Imam baca slow. Jahat kot Tok Imam. Nabi baca kuatnya, dia baca slow. Jadi fitnah lalu. Jawabnya, kita ni wajib kena baca Fatihah. Tak boleh rokok. Kalau kita rokok juga, maka kata setengah ulama, kena tambah satu rakaat lepas pada salam. Tapi pendapat yang muktamad, batal kalau kita pergi rokok semayang. Tak sah.